dan bencana banjir 2014 akan terus tersemat dalam ingatan kita uh, sebagai uh, antara uh, perkara yang sangat menguji dan dalam tempoh yang uh, lama pastinya kalaupun tidak sampai bila-bila dan ujian yang melanda selepas era pemodenan dan pembangunan pesat Malaysia ke arah uh, negara maju ini memberikan kita petunjuk bahawa alam masih lagi mempunyai kuasa yang lebih besar daripada sebarang uh, gerak kerja ataupun atur uh, kelola governance yang kita dirancang dan uh, selepas menjejaskan ratusan ribu rakyat melumpuh ribuan saluran uh, ekonomi dan kos kerugian yang disebabkan secara amnya termasuk infrastruktur uh, walaupun belum ditaksir uh, secara zahirnya namun dianggar telah pun mencecah bilion ringgit. Uh, banjir tahun 2014 juga um, menggerakkan sebenarnya uh, pelbagai pihak untuk uh, membantu rakyat segenap lapisan dan antara yang paling uh, awal juga yang paling sibuk saya kira dalam uh, menangani situasi banjir adalah Kementerian Kerja Raya dan bersama kita Menteri Kerja Raya yang berhormat uh, Datuk Seri Haji Fadilah Yusof. Apa khabar Datuk Seri? Baik Alhamdulillah. Terima, ya, terima kasih. Ya, penat sikit nampak Datuk Seri. <laughs> kita dah bergerak uh, lebih kurang uh, agak agresif uh -huh. uh, semenjak berlaku dengan banjir khususnya menangani dan untuk memaklumkan orang ramai khususnya berkaitan dengan jalan-jalan yang terjejas disebabkan banjir jalan tutup dan juga jalan-jalan alternatif supaya mudah perhubungan khususnya sewaktu bencana berlaku dulu untuk kumpulan-kumpulan penyelamat mm -hmm. Dan juga mereka yang ingin menghantar bantuan uh -huh. uh, supaya mereka dapat sampai ke destinasi. Ya, saya kira bermula pertengahan Disember lagi, uh, uh, hujung Disember ya. Uh, sebaik sahaja uh, bencana ini menimpa dan memberi kesan kepada banyak negeri uh, di Malaysia, apa dia uh, antara operasi terawal ataupun gerak kerja terawal oleh Kementerian Kerja Raya pada masa itu tu, Sri? Uh, kita mula membuka apa ni dikatakan operation center kita mhm uh -huh. uh, pada 19hb bulan Disember uh, ke tahap 2 bila dikatakan tahap 2 ini kita mula membuka uh, operasi mulai jam 8 pagi sehingga uh -huh. 6 petang uh, tapi bila banjir bertambah uh, besar maka ianya digerakkan menjadi tahap yang lebih tinggi maka operasi kita bermula 24 jam bermula 23 bulan Disember bukan saja di peringkat pusat mm -hmm. tapi juga di peringkat negeri dan daerah khususnya kawasan-kawasan yang yang terjejas teruk dengan banjir dan mm -hmm. mengapa kita beroperasi 24 uh, jam ini ialah pertama sekali untuk mengenal pasti kawasan-kawasan terjejas jalan yang ditutup dan untuk kita memberi amaran dan menutup jalan meletakkan pengawal supaya tiada lalu lintas akan lalu kawasan tersebut mm -hmm. sebagai untuk mengelak berlakunya kemalangan ataupun kehilangan nyawa disebabkan uh, banjir tersebut uh, dan ini digerakkan semua uh, negeri khususnya di Kelantan, Pahang, Perak dan juga di Terengganu mm -hmm. difahamkan kementerian juga menubuhkan tim MERSI untuk membantu mangsa Banjir ya, uh, inisiatif yang mungkin luar sedikit daripada gerak kerja yang biasa. Mungkin Datuk Seri boleh uh, jelaskan juga tentang Tim Mercy ini? Uh, sebab bila kita membuka bilik operasi, sebenarnya peringkat awal kita memberi uh, notifikasi kepada mm -hmm. orang awam, uh, khususnya kepada pasukan-pasukan uh, kementerian dan agensi, polis, MKN dan sebagainya. Dan kita updatekan setiap 4 jam kawasan-kawasan uh, yang terlibat dengan banjir, jalan-jalan yang -jalan ditutup dan dalam kita menjalankan uh, tanggungjawab tersebut uh, kita dapati bahawa ada sebahagian juga warga JKR itu sendiri uh, uh, yang terjejas hmm. misal kata di Kelantan terpaksa ditutup hmm. sebab pejabat kita pun banjir hmm. uh, jadi disebabkan itu maka timbul hasrat uh, di peringkat kementerian dan jabatan kerja raya Malaysia uh, untuk menggerakkan bantuan uh, dan di situlah kita menubuhkan mesy dan hasil penubuhan tersebut, kita telah dapat menghantar 90 ton uh, bantuan banjir kepada negeri Kelantan, Terengganu, Pahang dan juga uh, di Perak. Uh, dengan uh, sokongan daripada Persatuan Konsesi Lebuh Raya dan juga uh, Konsesi uh, Penyelenggara Jalan-Jalan kita, maka kita dengan sumbangan daripada individu dan juga warga Kementerian Kerja Raya dan agensi-agensi di bawahnya, kita dapat menghantar sumbangan walaupun itu bukan tugas hakiki tapi timbul disebabkan rasa simpati dan komitmen semua warga kerja kita dan dapat membantu bukan saja menghantar bantuan uh, di mana saya sendiri terlibat di Kelantan timbalan menteri saya di di di, di Perak kita menghantar bantuan dan termasuk sukarela kita membantu uh, dalam membersih bangunan-bangunan awam khususnya masjid Dewan supaya dapat ditempatkan orang ramai bila banjir dah surut dan sekarang ini kita terlibat dalam program pembersihan di setiap negeri. Misalnya di setiap negeri sekarang ini ditubuhkan setiap kementerian ada tanggungjawab untuk menjaga setiap negeri di Kelantan. Misalnya Kementerian Pendidikan di Terengganu, Kementerian Penerangan, Komunikasi dan Multimedia. Uh, kementerian uh, pertanian di Pahang uh, di Perak kementerian dalam negeri manakala di Kedah dan di Perlis ialah uh, jabatan Perkhidmatan awam uh, di Perak pula, uh, di Pahang pula mereka dah uh, tetapkan setiap daerah ada agensi-agensi untuk jadi penyelaras uh, kementerian kerja raya melalui JKR ditanggungjawabkan untuk menjaga kawasan temloh uh -huh. uh, Pahang uh -huh. uh, untuk membantu dalam sesi khususnya pembersihan nanti Yeah. Yeah. dan selain daripada tugas-tugas uh, saya kira ataupun uh, tanggungjawab yang dijalankan mengikut uh, naluri kemanusiaan selain daripada tugas hakiki uh, di bawah uh, struktur Kementerian Kerja Raya itu sendiri uh, tapi apa yang tak dapat kita nafikan juga adalah kemusnahan uh, infrastruktur yang besar yang akan mungkin menyebabkan tanggungjawab uh, KKR juga lebih besar selepas ini dalam membaik pulih dan sebagainya kalau boleh kita tahu secara keseluruhan implikasi dari banjir 2014 Datuk Seri baru-baru ini termasuklah runtuhan cerun jalan yang tidak boleh dilalui jambatan dan sebagainya. Dengan keadaan lakunya banjir yang luar biasa ini mm -hmm. uh, pemantauan awal ataupun uh, siasatan awal yang kita lakukan. Cerun saja ada 93 cerun uh, yang terjejas uh, khususnya di Perak Kelantan, mm -hmm. Terengganu dan Pahang dan untuk 93 cerun tersebut Uh, kita memerlukan peruntukan awalan 10 juta untuk tindakan segera. Uh -huh. Supaya kita dapat melakukan kerja-kerja membuka jalan, sama ada jalan sementara melalui jalan-jalan uh, lecongan. Uh, contohnya hubungan pantai timur, pantai barat. Ataupun juga dikenali sebagai jalan gerik ke jeli. Uh -huh. Ada empat uh, runtuhan berlaku. Dan Alhamdulillah semalam kita dah buka. Mulai pukul 12 malam dah siap dan kita uh, lakukan lencongan dan saya mengucapkan terima kasih kepada JKR Perak, JKR Kelantan dan juga uh, Jabatan Kerja Raya Malaysia dengan sokongan daripada syarikat konsesi dapat menyiapkan lebih awal. Hmm. Uh, kita sasarkan 7 bulan uh, dapat siap 5 bulan untuk dibuka. Uh, keseluruhan cerun tadi 93 dengan belanja keseluruhan uh, di 96 juta. Uh, 10 juta untuk tindakan segera uh -huh. supaya kita boleh menyambung jalan-jalan putus uh, untuk memudahkan perhubungan uh, darat, bukan sahaja bantuan uh, banjir, tapi perhubungan di antara masyarakat kita. Uh -huh. uh, manakala jalan pula yang melibatkan uh, daripada Negeri Perlis, Kedah, Perak, uh, Kelantan, Terengganu, Pahang dan juga uh, Negeri Sembilan, Melaka dan Johor keseluruhan Uh, kita memerlukan peruntukan sebanyak 338 juta. Ini uh, data awal. Mm -hmm. Sebab di Pahang dan di Perak banjir belum uh, susut habis. Mm -hmm. uh, tapi uh, jangkaan awal kita sehingga semalam uh, kita memerlukan 338 juta di mana 45 juta kita perlu untuk memperbaiki jalan-jalan yang kritikal. Bila kita katakan kritikal sama ada jalan terputus uh, disebabkan hakisan ataupun disebabkan mendapan tanah yang terputus langsung. Uh, di situ uh, anggaran awal lah maknanya kita memerlukan lebih 445 juta uh -huh. untuk kerja-kerja sama ada uh, tindakan sementara ataupun untuk pembaikan kekal nanti. Uh -huh. uh, ini termasuk juga saya kira uh, ada dilaporkan tentang perhubungan pengangkutan seperti kereta api yang juga uh, uh, terjejas laluan sungai kan laluan tidak tidak boleh dilalui itu belum belum termasuk belum dikira lagi ini saya baru mengira cerun uh -huh. bila katakan cerun dan jalan tadi uh -huh. hanya yang melibatkan cerun sepanjang jalan persekutuan uh -huh. dan jalan jalan persekutuan uh -huh. JKA juga sebenarnya diamanahkan untuk mentafsir eh, mentaksir semua kerugian uh, akibat bencana alam ini khususnya harta-harta awam uh -huh. tak kiralah sekolah uh -huh. balai polis bomba uh -huh. hospital termasuk jalan kereta api dan sebagainya yang kita masih membuat taksiran dan saya kira sebahagiannya telah diumumkan oleh kementerian-kementerian uh, terlibat bersama uh, kementerian pelajaran dan mengumumkan tanggungan yang bakal mereka terpaksa tanggung untuk memperbaiki segala kerosakan akibat Uh, banjir ini. Mm -hmm. yeah. Baik, uh, dengan uh, kerjasama yang dijalankan antara Kementerian Kerja Raya dan Kementerian lain seperti contohnya Kementerian Pertahanan menerusi EMBOS dasar, ataupun strategi uh, uh, dasar laut biru uh, mungkin uh, telah pun membuahkan sesuatu yang uh, boleh dijadikan juga uh, template untuk masa akan datang selepas ini Tuan Sri semasa pengurusan bencana banjir ini? Uh, sebenarnya memang kita menjalin kerjasama erat dengan kementerian-kementerian lain. Uh, Kementerian pertahanan melalui Datuk Seri Hishamuddin uh, kita bergerak bersama uh, melawat bukan saja melawat meninjau dan kita kenal pasti ada tiga tempat satu di Dungun uh -huh. satu di Kemaman iaitu uh, jalan cukai yang terputus dan alhamdulillah a uh, hubungan sudah pun dapat di, dibuka semula uh -huh. dengan Bailey Bridge yang telah siap kita bina jalinan antara angkatan tentera Malaysia dan JKR Uh, dan jalan tersebut telah dapat kita selesaikan perhubungannya. dan satu lagi di Kuala Lipis uh, uh -huh. di kampung uh, Au uh, juga ada tiga jambatan yang terputus satu jambatan milik uh, yang dibina dulu oleh Kementerian Kemajuan Luar Bandar uh, yang itu kita akan memperincikan dengan Kementerian Kemajuan Luar Bandar untuk melihat bagaimana uh, baik pulih dapat dilaksanakan ada dua jambatan lagi yang terputus dan Uh, ATM sudah pun menyiapkan satu uh, floating bridge uh, sementara dan kita akan membina belly bridge di kawasan tersebut uh, dan yang jalan di Dungun pun sedang kita laksanakan. Mm -hmm. uh, kalau kita jalinkan kerjasama erat ini, insyaAllah kita akan dapat menangani apa saja cabaran yang mendatang baik. Adakah Dato' Seri merasakan kita mempunyai gerak kerja dan polisi uh, kerjasama antara jabatan ataupun antara kementerian yang baik uh, sekarang ini untuk menangani Keadaan-keadaan yang datang tanpa kita duga seperti bencana banjir yang yang baru melanda kita ataupun kita memerlukan SOP yang lebih bagus lagi selepas ini di peringkat JKR kita dah ada SOP bila berlaku saja SOP tersebut akan digerakkan misalkan yang saya katakan tadi bila berlaku saja banjir kita dah ada tahap satu bagaimana kita nak tangani tahap dua bagaimana dan tahap seterusnya bagaimana sebab itu di peringkat JKR itu sendiri akan mengetahui setiap bukan saja di negeri di daerah pun akan menggunakan SOP yang sama. Tapi apapun kita sentiasa perlu belajar uh, daripada uh, apa yang berlaku adalah satu pengajaran pada kita. Uh, sebab itu di peringkat kerajaan uh, kita sentiasa belajarlah daripada. Apa yang berlaku dan kita akan sentiasa tambah baik mm -hmm. uh, supaya kita akan sentiasa bersiap-siaga untuk menghadapi segala kemungkinan mm -hmm. dan banjir yang begitu besar kali ini uh, pengajaran pada kita ialah untuk kita melihat kembali misalnya dari segi infrastruktur bagaimana kita nak mengukuhkan jalan raya kita mm -hmm. dari segi infra bagaimana kita nak melihat balik desain uh, jambatan-jambatan yang ada. Uh, kalau berlaku keadaan cuaca yang begitu ekstrim uh, dengan arus yang begitu deras, uh -huh. adakah uh, infra kita boleh uh, terancam? Uh. Uh, dan ini kita kena lihat supaya ianya tidak uh, dari segi jangka panjang akan merugikan Uh, kita dengan keadaan yang lebih besar. Lagi. Uh, ini kita pelajari dan kita akan menilai. Ya. Bukan saja dari segi polisi dan dasar uh, kerajaan serta jabatan-jabatan kementerian-kementeriannya, tapi mungkin juga persediaan rakyat marhan kita lihat teruji juga menerusi bencana banjir kali ini. Um uh, sejauh mana bersedianya rakyat kita dan sejauh mana pengetahuan mereka cukup sebenarnya untuk mereka turut eh um, accommodate apa yang telah pun dirancang oleh kementerian dan juga oleh kerajaan uh, maksudnya bila bencana banjir mereka tahu tempat mana harus pergi ataupun struktur mana yang tidak selamat untuk mereka uh, terus sedia ataupun pergi duduk sementara contohnya bagaimana untuk melihat ia sampai kepada rakyat SOP kita bila berlaku apa-apa bencana MKN merupakan sekretariat. Uh -huh dan di peringkat NKN, di peringkat negeri akan ada ketua kajian negeri yang menjadi sekretariat di peringkat kerajaan negeri manakala di peringkat daerah kita ada pejabat daerah dan sekretariat ini akan dibantu oleh tentera oleh polis dan pelbagai agensi yang lain tapi yang lebih utama di peringkat rakyat bila berlaku bencana sentiasa mesti dengar patuh dan ikuti perkembangan yang diwawakan oleh pihak sekretariat kalau diarahkan pindah pindah tapi yang sering berlaku saya sendiri berdepan. Setiap uh -huh. kali bila berlaku bencana kita sering kali mengambil kayu pengukur kita kalau yang lepas banjir tak begitu besar tak apalah kita tunggu di rumah. Uh -huh. uh, tapi tiba-tiba bila berlaku banjir lebih besar masa itu akan timbul keadaan yang kelangkabut disebabkan uh, tenaga penyelamat itu tak ramai. Uh -huh. Uh -huh. Uh, dan sebab itu bila diarahkan berpindah seelok-eloknya pindahlah seawal mungkin supaya mudah untuk kita menggerakkan gerakan untuk menyelamat dan memberi bantuan. Bukan maknanya kita tinggal di rumah tersebut kita akan terbiar, uh -huh. usaha menyelamat memang berlaku, tapi akan timbul risiko. Uh -huh. Kalau berlaku misalkan katanya bila banjir dah naik, kadang-kadang arus tu deras, hujan lebat, usaha menyelamat lebih rumit. Uh -huh. Dan sebab itu saya nasihatkanlah bila berlaku saja berlaku bencana kita kena ikuti, patuhi arahan daripada pasukan-pasukan penyelamat kita, ataupun pasukan yang telah diamanahkan untuk menggerakkan dan memberi amaran. Ikuti. Hmm. Ini sebenarnya untuk memudahkan pergerakan dan memastikan keselamatan penduduk-penduduk uh, kita. Yeah. Dan begitu juga pasukan uh, dari segi kesihatan. Sekarang ini banjir dah uh, susut. Uh, ikutilah arahan dan nasihat daripada pasukan Kementerian Kesihatan kita khususnya supaya kita tidak akan jatuh sakit disebabkan uh, risiko selepas banjir ini hmm. pun besar uh, usaha pembersihan sedang berlaku dan penyakit mudah merebak dalam keadaan sebegini. Ya. Dalam dalam keadaan kita uh, diuji dengan uh, bencana sebegini, uh, opportunist juga ada di situ uh, di, ya di mana-mana untuk uh, mungkin memburukkan lagi keadaan uh, Kementerian Komunikasi dan Multimedia sebelum ini menerusi MCMC menegur ti, tindakan uh, penyebaran berita palsu uh, semasa bencana banjir dan saya kira antara penyebaran uh, kandungan penyebaran berita palsu ini ada setengah-setengahnya juga menyentuh apa yang berada di bawah tanggungjawab uh, Kementerian Kerja Raya. Seperti contohnya dikeluarkan tentang struktur jalan yang runtuh yang 2 3 tahun lepas ataupun yang tidak berlaku tapi disunting semula adakah ini cabaran juga kepada kementerian semasa pengurusan sewari ini memangnya berlaku macam saya kata jambatan runtuh yang berlaku di Kuala Lipis uh -huh. di Gambanggo pun kan berlaku di di Sarawak mmh uh -huh. maka paniklah berlaku di Sarawak uh, saya dihubungi mengatakan adakah betul jambatan di di kawasan perhubungan antara Bunai dan Sarawak itu runtuh. Ini itu yang masalah sekarang ini uh, cabaran yang kita perlu hadapi dan pada masa yang sama saya mengharapkan bahawa uh, rakyat kita janganlah menyebarkan perkara-perkara yang boleh menjejaskan usaha untuk kita uh, menyelamatkan orang uh, sebab kalau berlaku keadaan panik ianya boleh menyebabkan ketidakstabilan hmm. uh, dan akhirnya tenaga kerja kita akan terbuang dari segi masa dan tenaga mereka sebab terpaksa melakukan sesatan dan menangani perkara uh, yang remeh berbanding dengan perkara yang hakiki uh -huh. untuk menyelamat dan menyebarkan maklumat yang betul pada orang ramai dan ini patut menjadi tanggungjawab kita secara bersama dan yakinlah bahawa saya begitu yakin dengan MCMC dan polis sebenarnya kita boleh menyiasat dan mengetahui siapa yang di belakang uh, Uh, penyebaran fitnah ataupun perkara palsu ini dan kita harus mengambil tindakan tegas supaya kita boleh mengekang dan uh, mengambil tindakan kepada mereka melakukan kesalahan. Baik, baik. Yang terakhir sekali uh, Datuk Seri sedia mana kementerian uh, untuk menghadapi kemungkinan gelombang ketiga seperti yang disebut mitologi Malaysia yang mungkin akan menjejaskan negeri-negeri seperti di Sabah, Sarawak dan Johor. Datuk Seri. Uh, kita dah bersiap siaga. Malahan di peringkat negeri pun mereka sudah uh, bersiap siaga dari segi operasi dan sebagainya. Uh, tapi yang lebih penting saya kira rakyat kita mm -hmm. perlu bersiap siaga. Sebab keselamatan diri kita, keselamatan keluarga, harta kita ditanggungjawab kita. Kerajaan hanya boleh membantu, facilitate dan cuba uh, sedaya upaya mm -hmm. untuk meringankan bebanan mereka. Tapi yang lebih penting kita menjaga diri kita dan dengan kita mengikuti perkembangan dari masa ke semasa. Baik, baik. Terima kasih Datuk Seri kerana bersama dengan kami selamat. dalam Sabah Pagi Malaysia hari ini.